Aku Abata. Saya lahir dan kenal dunia daripada tu. Okey, dah boleh baca lah tu. Saya duduk dalam UMNO. Keluarga saya semua dalam UMNO. Okey, saya UMNO sampai sekarang lah. Okey. Jadi sekarang ni, sejak 2018, saya nampak UMNO menurun. Menurun kepercayaan orang Melayu terhadap UMNO itu. Okey, sekarang ni bertambah menurun lagi. Tak tahu kepada halus tuju UMNO ni. Bagaimanakah UMNO, apakah perancangan UMNO untuk mengembalikan balik? Saya nak lihat UMNO kembali berkuasa balik. Dan adakah UMNO jika dia masih duduk dalam PH kata saya ini untuk 2016, adakah ada kebaikan kepada UMNO itu sendiri tu? Lepas itu bagi saya penerangan tu supaya saya nak lihat UMNO naik balik tu. Okay. Saya penjawapan senang saja. Kalau semua orang UMNO buat kerja, kalau semua orang UMNO sayangkan parti, kan? Kita ada 3.7 juta ahli UMNO sebelum ni, sebelum 2018. Kalau 3.7 juta ni, tak payah cerita banyak lah, 10% cukup. Kalau 10% mereka ni, kalau 10% mereka ni, mereka tolong, contohnya lah, kita buat jawapan, bagi menjawab isu-isu semasa. Mereka dapat je maklumat daripada kami, mereka tolong sebarkan. 370,000 orang akan jadi jentera parti yang menyebarkan risalah-risalah parti, agenda parti, jawapan kepada tomahan orang terhadap parti. Parti ni akan kuat. Tapi masalah dia orang ni, bila time kita suruh dia bantu untuk share, dia orang tak nak share. Lebih menyedihkan bila presiden kita ke bekas presiden kita, bila mereka difitnah, orang UMNO sendiri antara yang tolong share. Dahlah dia tak tabayun, dia tak check sama ada fitnah tu betul ke tak betul. Laju je mereka tolong share. Akhirnya bila ada fitnah ke atas pemimpin UMNO, benda tu viral. Tapi bila kita jawab, orang UMNO pun tak nak ambil inisiatif untuk bantu share. Mungkin adalah setengah-setengah tu yang tolong share. Contohnya macam live kita malam ni. Sangat berinformatif. Tekan button share tu pun orang UMNO tak boleh buat. Lepas tu dia duk komplain kata presiden kena tukar-tukar. Adakah dengan tukar presiden UMNO ni, image UMNO ni boleh terus bersih? Saya nak beritahu. Kalau misalnya orang UMNO solid bersama dengan presiden, presiden cakap bubarkan parlimen, lepas pilihan raya Melaka, bubarkan parlimen, tak nak bubar. Lepas pilihan raya Johor, bubarkan parlimen, tak nak bubar. Kalau ketika itu kita bubar, saya nak beritahulah, ketika musuh kita tengah berantakan, musuh kita tengah huru-hara, musuh kita tengah berpecah belah, ketika itu saya nak beritahu, kita menang pilihan raya bukan kerana kita kuat. Tak semestinya kerana kita kuat. Kadang-kadang bila musuh kita bercelaru, berantakan pun kita boleh menang pilihan raya. Tapi akhirnya, disebabkan nak mengekalkan kuasa, kita lihat. Ahli UMNO pun berpecah belah. Last kali yang rugi, siapa? Dan bila kita ketengahkan calon, tak pernah dalam sejarah presiden mengambil satu tindakan meletakkan muka baru sampai 86%. Tapi orang kita sabotaj, tak menyokong, tak berlapang dada, tak menjadi calon pilihan raya, terus pergi. Ada yang pergi ke luar negara, ada yang menyokong parti lawan, ada yang tak keluar mengundi. Lepas tu hasut pula sanak saudara, anak bini, jangan keluar mengundi. Ini yang menyebabkan UMNO hancur lebur. Saya nak beritahu, UMNO sehingga hari ini adalah parti yang terbesar dalam negara kita. We shouldn't have only 26 seats. Kita patut ada lebih. Tapi pasal ni lah perangai orang UMNO ni yang kita kena betulkan. Sabotaj parti, selalu gunakan rasa tak puas hati tu diterjemahkan masa pilihan raya.
adalah macam setengah-setengah orang yang kononnya orang kuat Dato' Najib. Kan? Untuk apa? Untuk apa pergi suruh orang lain undi BN, undi PN? Kalau tak kau tak tergamak undi PN, kau undi bebas pun tak apa. Janji jangan undi BN, jangan undi PH. What is this? Ini pengkhianatan. Ini pengkhianatan. Adakah dengan mengundi PN hari ini Dato' Najib dah bebas? Tak bebas lagi. Ini saya nak beritahu. So, UMNO ni, saya nak beritahu, ahli kena start berubah. Bila time pemilihan, minta maaf cakap lah. Saya sedih. Akhirnya duit juga. Kita ingat dah kalah 2018. 2022 kita buat pemilihan. 2023 kita buat pemilihan. Duit tak mainkan peranan. Tapi ada pihak tertentu, bagi RM50,000, bagi duit sana, bagi duit sini. Last kali, orang macam ni boleh menang pemilihan. This is very, very bad. Kita dah ditegur rakyat dua kali, 2018 kali, 2022 sekali, tapi tak berubah. So apa nak jadi dengan kita? Kita melalak. Hari ni parti patut pilih. Make sure pilih orang yang kita yakin selepas pilihan raya akan tetap bersama dengan kita. Dulu bolehlah kita pilih orang tu menteri. Dulu bolehlah kita pilih orang tu selalu keluar TV, selalu keluar surat khabar. Tapi lepas pilihan raya 2018, kita dah tengok bagaimana orang yang dulu jawatan menteri, orang yang dulu selalu keluar surat khabar, orang yang dulu popular, orang yang dulu selalu bagi duit kepada kita, akhirnya mereka khianat pada parti. Tapi tak ada sebarang bentuk keinsafan nak betulkan benda ni. So itu sebabnya ada setengah-setengah orang kata, kan, kalau pemimpin kita tak betul, ianya sebenarnya berpunca daripada ahli kita tak betul. Ahli kena ubah perangai benda ni. Bila mengundi tu, pilihlah orang yang kita yakin boleh bersama dengan kita, yang boleh mempertahankan parti kita, yang bila diugut, dia tak tunduk dengan musuh. Walaupun dia kena 87 pertuduhan, walaupun hari ni Dato' Sri Najib dipenjarakan, tapi kita tengok, bila pemimpin kita Dato' Najib didakwa je, terus laju je geng kita suruh letak jawatan. Bila Dato' Zahid pula kena, laju je geng kita suruh cuti lah suruh tu. So benda-benda macam ni saya nak beritahu, ini ahli kena berubah lah. Ahli kena berubah. Kita ingat dah kena tegur sekali akan berubah, tapi pemilihan yang lepas duit masih memainkan peranan. Duit masih memainkan peranan. Ini amat menyedihkan kita lah. Amat menyedihkan kita. Okey. Boleh aku abata. Okey. Tentu dah terang tadi, itu banyak kelemahan-kelemahan yang berlaku dalam UMNO, tak adil sekali, berkhianat dan sebagainya. So apa dengan MKT? Okey, sebab betul beragam orang Dato' bagi itu, apa perancangan MKT untuk counter balik semua ini supaya balik kepada akar umbi? Apa perancangan untuk betul keadaan ini supaya sekolah itu kembali balik membuka UMNO itu dalam masa 4 tahun ini, supaya saya nak lihat UMNO ini bergerak solo balik, okey, punya keyakinan untuk bergerak solo balik untuk memimpin negara ini. Bagaimana peluang itu? Saya nak beritahu, kita ada peluang untuk gerak solo. Kita ada peluang untuk gerak solo. Presiden dah buktikan kita boleh berjaya kalau kita gerak solo. Buktinya bila? Bila kita dikhianati oleh rakan sepasukan kita, oleh Bersatu dan PAS, kita dikhianati di Sabah, kita lepas tu kita ambil langkah gerak solo di Melaka, kita menang besar. Kita ambil langkah gerak solo di Johor, kita menang besar. Betul tak betul? Tetapi malangnya ada orang kita sendiri, ada gunting dalam lipatan, ada musuh dalam selimut, ada musang berbulu ayam yang akhirnya menikam parti sendiri. Menikam parti sendiri, membantu musuh, bagi masa kat musuh.
lebih banyak fitnah tersebar. Delay pilihan raya. Last kali, kita dapat 26 kursi. 26 kursi nak perintah Solo macam mana? Cuba beritahu saya. Boleh tak perintah Solo? Tak boleh. Hari ini Allah Ta'ala dah takdirkan kita bersama dengan Pakatan Harapan. Kan? Kita selama hari ini, kita kejar undi Melayu je. Tapi hari ini kena faham, undi Melayu dah berpecah. Ada yang kata pecah 10, pecah 7. Saya ambil contoh lah. Kan? Paling mudah kita kira undi Melayu ni, ada yang belah Perikatan Nasional, ada yang belah PH, ada yang belah BN. Kan? Kalau kita harap undi Melayu saja, saya nak beritahu, baik PN tak akan menang pilihan raya, baik PH tak akan menang pilihan raya, BN pun tak akan menang pilihan raya. So the only solution sekarang ni, parti yang boleh menang pilihan raya ialah parti yang mendapat sokongan semua kaum dalam negara ni. Dan bagi saya, bersama dengan Pakatan Harapan yang hari ini dapat gana support daripada 98% pengundi bukan Melayu, ataupun kalaupun ada kemerosotan sedikit pun, at least 90% bukan Melayu bersama dengan mereka. Saya nak beritahu tuan-tuan, kita bukan hanya boleh menamatkan persengketaan kaum yang dah berkurun lama ni, we are going to put an end into racism, kita akan ada sebuah masyarakat yang harmoni balik, perpaduan yang jauh lebih kukuh berbanding dulu. Dan dalam masa yang sama, UMNO dah tak perlu lagi takut nak bertanding tempat yang ada ramai pengundi bukan Melayu. PH pula tak perlu nak takut nak bertanding di kawasan yang ada ramai pengundi Melayu. So it's going to be a win-win situation untuk BN dan PH.